Betul ke wanita susah sangat nak menurunkan lemak badan? What's up guys, it's your brother from another mother, Coach Cam Izzuan. Hari ini saya nak berkongsi dengan anda mengenai klien saya, seorang wanita yang berjaya menurunkan lemak badan beliau serendah 18%. Wow. In terms of body fat, you're 18%. Fat wise, tummy itself, you lost half a kilo. Now we want to see the progress in terms of your body composition. You're my third client at that age that able to reduce body fat lower than 19%. So good progress, keep up the good work. Let us see if we can pack on more muscles. Dalam video tadi, saya menyatakan bahawa klien saya berjaya menurunkan 500 gram lemak di bahagian perut saja, menambah 900 gram otot. Dan saya juga cakap berharap dia boleh menambahkan lagi otot. Persoalan kat sini, bukankah kalau seseorang wanita tu menambahkan lagi otot badan, mereka akan nampak lebih bulky atau hodoh? Apparently, tidak jikalau mereka buat cara yang betul. Dalam episod seterusnya, saya akan berkongsi kesalahan ramai orang di luar sana bila mengangkat beban, terutamanya dalam golongan wanita. Rasa-rasakan kenapa ramai orang jadi bulky and chubby bila mereka mula mengangkat beban. Komen di bawah.